Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bersama aku Mr. Faisal Figa Ok kita buat ulasan perlawanan antara Kelantan Menentang PDRM Kelantan kalahkan PDRM 2-1 Ok go Kelantan jadi oleh Syamil Penalty dan juga Go Dabro Iko Yazid Ok dalam apa ni Kelantan terlebih lalu ketinggalan lah Di separuh masa pertama PDRM skor gol dulu kan Hasil kesilapan daripada go Kelantan Kata kat kemah Dan lucu bola macam mana tu masuk gol. Ok Ah, uh, Kelantan bermain dengan formasi 4-3-3 Malakala PDRM bermain dengan formasi 4-3-1-2 Okey dalam lapangan ni sebenarnya Kita PDRM Dia orang cuba menghalang serangan Kelantan Dia orang compact bagian tengah Dalam masa yang sama dia orang cuba menutup ruang Pemain sayap Kelantan Daripada menghantar bola mencari striker Dan dia orang buat di first half memang menjadi Sebab Kelantan buntu untuk uh, Mendapatkan peluang Untuk memecah belah pertahanan dia orang Akan tetapi Kelantan selepas ketinggalan bangkit untuk mencipta serangan. Lebih banyak hantaran dalam kawasan lawan dilakukan. Pemain sayap Kelantan lebih banyak dikerah dipaksa untuk menggunakan skill individu dan kelajuan untuk memecah belah kepentangan lawan. Dan hasil punya hasil punya hasil. Di separuh masa kedua Kelantan mendapatkan hasil. Bila Syamil dijatuhkan bila pemain Kelantan dia jatuhkan Bukan Syamil Kelantan dia jatuhkan Dapat penalti Dan Syamil menjemputkan sepakai penalti tu Walaupun dua kali kena ambil Dan kali kedua tu gol lah kan Penalti tu Okey Lepas tu Kelantan mula Dapat semangat lah Dapat tonik lah Bila menjadikan gol penyamaan Dan hasilnya Ikhwan Yazid ke Yang menjadikan gol kedua Hasil daripada kesilapan pemain PDRM Yang terlepas bola dapat kat dia Dia dapat shoot Dan terus menjadikan gol kedua bagi Kelantan. Okey, dalam pandang tadi, pemain Kelantan banyak membuat kesilapan. Terutama sekali, simple-simple mistik. Dan kalau korang perasan, hasil simple mistik yang dilakukan oleh pemain Kelantan itulah yang membolehkan PDRM mendahului gol. Ah ha, yang dapat gol pertama tu kesilapan mereka gol. Lepas tu pula, pemain Kelantan ini kerap juga lah melakukan kekasaran. Banyak kekasaran yang dilakukan. Kalau kekasaran tu dari segi tactical foul ataupun kekasaran yang patut dibuat, tak ada masalah tapi banyak juga lah silih -sili mistake mistik, kesalahan-kesalahan kekasaran-kekasaran yang tak sepatutnya dibuat tapi dibuat juga yang boleh merugikan pasukan jadi pemain Kelantan dia perlu kurangkanlah kekasaran tu ha, sebab kita takut benda ni boleh merugikan pasukan okey uh, Kelantan lebih banyak menyerang menggunakan gerakan pemain sayap kiri dan kanan pemain kiri Kelantan ditugaskan untuk uh, supply bola melakukan hantaran daripada kiri manakala pemain sayap Kelantan ditugaskan untuk membuat cut inside masuk dalam kawasan lawan dan cuba untuk membuat percubaan. Ha, jadi Kelantan menggunakan sayap yang berbeza lah sistemnya. Kiri lebih kepada menghantar bola kepada striker. Kanan lebih kepada memecah belah kepada lawan. Cut inside masuk dan terbesut shoot. Okey. Kelantan ni pula di bahagian midfield. Felipe Hereda. Dia menjalankan tugasnya sebagai defensive midfield dengan okey lah. Melindungi uh, barisan pertahanan Kelantan. Tetapi masalah Enclantanik ialah attack midfield. Kira kita kurang pemain attack yang kreatif. Ah ha, kita tak ada pemain attack yang kreatif. Kita lebih mengandalkan kepada work rate kerja keras pemain, tenaga pemain. Kita kurang kreativiti di bahagian tengah. Ah ha, Said Sobri ni, dia cara dia main dia lebih kepada box to box player. Tetapi Said Sobri ni, dia tak dia tidak kreatif. Dia kurang kreatif tapi dia seorang yang kerja keras, dia box to box player yang boleh menyerang dan boleh bertahan. Ah ha, Sobri itulah. Okey, Kelantan perlukan so Mifi yang lebih kreatif. Ah ha, yang boleh menghantar bola macam striker, yang boleh memecah pertahanan lawan dengan gerakan dia dengan hantaran dia tapi Kelantan tak ada typical dia yang kreatif. Tapi di sebalik kita kurang pemain Mifi yang kreatif, ah ha, Kelantan ni ada pemain sayap yang lincah, yang skillful, yang yang laju. Ha, jadi Kelantan bersyukurlah kekurangan kreativiti di bahagian midfield ditampung dengan kelincahan dan kepatasan yang ada pada pemain sayap. Sebab tu setiap kali perlawanan Kelantan uh, lebih selesa, lebih banyak menggunakan pemain sayap untuk menyerang, lebih banyak digerakkan di bahagian sayap. Okey. Uh, untuk game tadi uh, kita boleh puji semangat pemain Kelantan lah uh, Pemain Kelantan selepas ketinggalan 1-0 Mereka tak perlu putus asa Banyak menyerang banyak bermain 1-2 walaupun permainan 1-2 di dalam depan box lawan tak apa nak menjadi tapi usaha tu adalah cuma tak menjadi lah dari segi permainan link up play 1-2 depan kawasan lawan tapi usaha tu adalah walaupun tak menjadi tapi uh, banyak usaha berterusan Man, cuba try membuat percubaan cuba beat player lawan dan akhirnya usaha punya usaha Kelantan berjaya mendapatkan dua goal untuk menang game tadi okay. dari segi semangat dari segi motivasi pemain Kelantan kita boleh puji lah dari situ okay. kesimpulannya uh, Kelantan telah tewaskan PDRM 2-1 Jadi Kelantan mendahului lagi Liga Perdana Dan Kelantan melebarkan ke jurang lagi lah di tahta Liga Perdana tu Okey, apa pun kita harapkan Kelantan dapat maintain lah sampai ke hujung musim. InsyaAllah, Kelantan akan juara Liga Perdana dan layak ke Liga Super tahun depan. Amin. Okey, sekarang saya lah konten aku. Kalau korang suka, kau boleh like, share, komen dan subscribe channel YouTube aku. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, semangat, semangat. Gomo kata gomo. Gomo kata gomo. Gomo kata gomo.